Assalamualaikum guys, what's cracking, back with another video. Dalam video ini kita nak tengok 5 tanda yang buah pinggang kita dah nak rosak dan kita nak tengok apakah cara-cara untuk kita mengawal penyakit buah pinggang ni. Kita tengok lepas ni. Okay guys, buah pinggang kita ni besar dia besar mouse ni je, tapi dia mempunyai banyak sangat fungsi yang penting. Antaranya adalah untuk filter semua darah kita, buang toksin, buang air yang berlebihan, maintain kesihatan tulang kita dan macam-macam lagi. Penyakit buah pinggang ni boleh jadi dekat siapa-siapa je, tapi orang yang berpenyakit kencing manis, darah tinggi, masalah gout dan juga orang yang ada sejarah keluarga yang mempunyai masalah buah pinggang, mereka ni adalah golongan berisiko tinggi untuk kena penyakit buah pinggang. Tetapi sekiranya kita dapat detect awal dan mendapat rawatan secepat yang mungkin, kita mampu untuk mengurangkan progression of penyakit ni sehingga 50%. Dia preventable dan juga treatable. Penyakit buah pinggang ni ada 5 stage. Sekiranya kita tak detect awal dan tidak mendapat rawatan dengan cepat, kita akan progress ke stage yang kelima dengan kadar yang lebih cepat dan kita akan memerlukan dialisis. Dan penyakit buah pinggang ni berkait rapat dengan masalah jantung dan juga kematian. Tanda pertama yang buah pinggang kita dah rosak adalah keletihan. Lebih kurang 70% pesakit yang mempunyai masalah buah pinggang melaporkan rasa keletihan. Keletihan ni dia multifaktorial. Dia disebabkan oleh banyak faktor. Antaranya adalah kekurangan pengaliran oksigen dalam badan, badan menghasilkan banyak lactic acid, masalah fosfat yang tinggi dan kehilangan otot dengan kadar yang lebih cepat. Keletihan ini juga boleh disebabkan oleh kekurangan hemoglobin ataupun sel darah merah sehingga menyebabkan satu kondisi kita panggil anemia. Majoriti pesakit buah pinggang ni memang anemic sebab kekurangan eritropoietin. Eritropoietin ni adalah sejenis hormon yang dihasilkan oleh buah pinggang untuk stimulate sel darah merah yang baru di dalam tulang kita. Tanda kedua buah pinggang kita rosak adalah kencing berbuih. Apabila buah pinggang kita gagal berfungsi dengan baik, dia boleh menjejaskan proses filtration ataupun penapisan. Dalam keadaan yang normal, buah pinggang kita boleh filter semua protein dan juga gula daripada kencing kita. Tetapi orang yang ada penyakit buah pinggang ni, buah pinggangnya mula bocor, mula leak protein sehingga menyebabkan kencing dia lebih berbuih daripada biasa. Kadang-kadang kena flush 2 ataupun 3 kali baru nak hilang. Tanda kerosakan buah pinggang yang ketiga adalah bengkak kaki. Kaki bengkak. Apabila badan kita hilang banyak protein daripada kencing, oncotic pressure dalam saluran darah mula menurun. Ayak dalam saluran darah kita ni akan keluar ke third space. Third space ni basically adalah ruang di antara saluran darah kita dan juga sel kita. Dan apabila third space ni banyak dengan ayak, kita akan nampak kaki pesakit mula bengkok, muka dia mula bengkok, perut makin besar dan dalam kes yang teruk, paru-paru dia pun boleh penuh dengan air sehingga menyebabkan kesukaran bernafas. Yang ni kita panggil pulmonary edema. Bengkak kaki ni tak semestinya masalah buah pinggang saja, dia boleh jadi juga sebab masalah jantung ataupun masalah hati. Masa kecil-kecil dulu saya ada urut kaki pakcik saya. Bila saya tekan kaki dia tenggelam. Lepas tu dia sendawa. Tu kita dah ingat angin lah. Rupa-rupanya sebenarnya tu adalah air dan dia disebabkan oleh kegagalan jantung. Tapi yang tu saya akan cuba explain dalam video yang lain. Yang penting kaki bengkok ni bukan angin. Tanda kerosakan buah pinggang yang keempat adalah kulit kering dan gatal. Orang-orang yang ada masalah buah pinggang banyak melaporkan masalah gatal kulit dan ia dipercayai disebabkan oleh beberapa faktor, antaranya adalah seperti toksin yang meningkat dalam badan dan juga metabolisme yang tidak seimbang antara kalsium dan juga fosfat kita. Kita punya garam minerals. Sebab normal buah pinggang boleh filter dan boleh maintain garam minerals kita dalam kadar yang seimbang. Sebab tu saya rasa banyak benda kita take for granted dan kita kena sentiasa bersyukur kita dalam keadaan yang sihat. Dan tanda kerosakan buah pinggang yang kelima adalah muscle cramp ataupun kekejangan otot. Kekejangan otot ni most of the time disebabkan oleh electrolyte imbalance dalam badan dan walaupun benda ni nampak remeh, dia boleh mengganggu kualiti kehidupan kita sekiranya dia duduk jadi waktu kita nak tidur. Dan kalau siapa pernah kena cramp yang teruk tu, tahulah sakit dia macam mana. Okay guys, kita kena tahu juga bahawa orang-orang yang ada penyakit buah pinggang yang bergejala ni selalunya by the time dia bergejala, sekurang-kurangnya 50% nefron dalam buah pinggang dia dah rosak. Nefron ni adalah functional unit of buah pinggang kita. Sama juga kalau pesakit tu daripada stage 1 dah progress ke stage 2, dia tak boleh patah balik dah ke stage 1 sebab damage tu adalah permanent. Jadi cara untuk kita mengawal penyakit buah pinggang secara am adalah sekiranya kita ada penyakit kencing manis, darah tinggi, gout, kita perlu pastikan kesemua penyakit kita ni berada dalam keadaan terkawal. Sebab kalau lagi
tak terkawal, lagi cepat kita akan progress kepada stage yang lagi teruk. Yang kedua adalah makan makanan yang kurang garam, kontrol pengambilan air kita dan amalkan gaya hidup yang sihat. Conclusion guys, yang terbaik adalah sekiranya kita dapat mengelakkan penyakit buah pinggang in the first place. Tetapi sekiranya kita dah didiagnose dengan penyakit buah pinggang, goal of treatment adalah untuk kita slow down progression of penyakit buah pinggang ni. Dan kalau boleh, kita berhentilah makan pil-pil kecantikan, pil-pil kuah ni. Kalau kita tahu betapa bernilainya buah pinggang kita ni, kita tak akan simply nak menggadaikan buah pinggang kita untuk nak kurus dan cantik dengan cara yang salah. Nak kurus dengan cantik boleh, tak ada masalah. Kita buat dengan cara yang betul dan tidak memudaratkan. That's the video guys. Saya harap suka konten seperti ini. Kalau hampa dapat apa-apa manfaat daripada video ni, jangan lupa like dan subscribe. Tinggalkan soalan hampa di ruang komen di bawah. Kita jumpa dalam video seterusnya.